Jadi saya menerima kebetulan daripada kalangan pendidik-pendidik tadi. Saya daripada tadi rasa macam tak selesa lah, boleh kata begitu. Kalau nak ditanyakan, memang ada perubahan daripada kajian tahun 2002 dahulu, yang mana 30% dan 30% pada kami tersanggup melakukan nasbah sila di luar berbanding sekarang 2021 selepas 8 tahun. Kalau saya lihat kepada jadual 2021 pencegahan hasilkan kata nasbah ini, okay. Persoalan-persoalan yang tujuh hingga ke bilangan 17 dia sebenarnya macam tak ada perbezaan saya lihat. Contohnya saya tidak contohnya dia kata mengatakan perbuatan menerima rasuah menerima ganjaran dalam bentuk wang kepadanya semata untuk melakukan satu perkara merupakan rasuah. Dia kata 12.7. Kemudian disuruh perbuatan memberi ganjaran dalam bentuk wang barangan kepadanya bukanlah rasuah. Ia cuma satu. Jadi saya tengok mungkin dari segi mungkin tak tahu tak memahami ataupun bagaimana. Saya rasa khawatir sih. Walaupun di akhirnya lah kemudian mengatakan sekiranya saya ingin puasa dan pulang dan kena saya akan menurut rasuah buat mati ke saya. Tetapi angka-angka lain yang saya tengok ini contohnya boleh mengumpulkan resi palsu ada 2.9 rasuah boleh lakukan asalkan tidak tetap 3.3 saya sanggup boleh merasuah sekiranya saya simpan apa yang saya lakukan 3.3 dan antara lagi boleh menggunakan jawatan 3.4 boleh menggunakan wang 1.5 boleh bagi saya nampakkan yang penting untuk dimati lapor pun bagi saya memberi rasuah dibolehkan bagi nampakkan apa yang dimangkan 6.2. Jadi ada campur wang peraturan pertanian ya. Dia perubahan tak banyak jadi di mana silapnya sebab itu kalau tanya saya tentang memang mungkin rasuah melakukan di kalangan mahasiswa di jadi IPTD atau IPTD tidak banyak dilakukan. Tetapi saya mengatakan peningkatan apakah katakan tinggi tapi peningkatan staff ataupun kaki tangan universiti dalam kes-kes yang diwakilkan kami ada menunjukkan peningkatan.